kali tukar po. Oh, cuma saya kampet tak. Iya, iya lah. Okay, berapa sih nama isha? Hanya sih. Iya tu. Tapi situ kotor kat mana? Iya lah. Lu nak cek ya ini deh. Jam je, song je. Rote kamu apa? Kamu, hah? Wei. Dia ramai orang juga deh. Kalau orang orang pelik ni ramai. Hah? Orang. Gua kampat bivio cepat mo. Sekali dapat tu kampat cuma. Wah, tak laku, tak laku. Di tong tu kiri pula. Ia dah, ia dah. Hei, cuma tak apa deh. Kati tu nak tak kisah kami aku deh, oh ima. Ini kamu coba. Ah, lu paksa cie ini tu deh. Ya, apa biji kuat nak? Deh. Ayah, kamu. Tahu ni. Ini cepat nutangi kau mesti kisah kau tu kau tak ke? Kamu tak jadi apa? Kamu tak jahat? Oh, tu sih kamu tak nak? Eh, ya lah. Hei, cầm ra, cô sắc cô, cô sắc cô. Lấy nữa đi, cầm thay cho nó rồi. Cô sắc anh nhận bắt đấy. Thôi. Rang, tụi con tụi con kia tụi kia nè. Bây giờ có súng. Hả? Thấy, thấy, nè đó. Nih kan gopang tak kahon dia mau? Kau nak kopeng ini selagi kau mau? Lo emo? Tung tung. Tung siapa tu kau ni? Yang mana?